Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brother and sister, hashtag kita hashtag cari jaga kereta. Yes, sekarang contoh. Jadi hari ni kita ada satu contoh lagi. Yang ni memang biasa-biasa berlaku pada kenderaan di Malaysia. Kebanyakan kenderaan lah. Okey, apabila kita melalui kawasan yang tak berapa nak kata, line kuning ke, jalan batu bata ke, tak kisahlah, jalan mana-mana yang korang lalu tu. So dia akan mengeluarkan satu bunyi sama ada kik. Tapi bila kita tekan brake, ianya hilang. Tu dia. So benda ni kat sini untuk setengah-setengah model yang ni dipanggil screw caliper brake ataupun plunger. Dipanggil plunger brake, lebih kurang gitulah. Sebab cerita dia gini. Okey, so nampak ni dah tak ada getah dah kat situ. Dan satu lagi yang kat sini pun dah ni. Jadi ada satu yang bulat dan satu yang tak apa nak bulat. So kat sini nampak ni. Ini nama dia, Proton Viva Sylphy disc brake pin rubber set. Itulah kalau ikut bahasa-bahasa buku dia. Okey, jadi korang tak perlu risau. Yang baru akan datang macam ni. Dia datang dengan adanya getah kat sini. Jadi bila dia bergetah ni, jadi kuranglah sikit bunyi tersebut. Okey, kurang tu memang kurang lah. Biasaannya kurang. Okey, so dia akan mengurangkan bunyi geseran ataupun ketukan sewaktu anda memandu di jalan yang tidak rata. Adik gulak, brother and sister, selamat menservis kenderaan anda.